Sementara itu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ucap syabas dan tahniah kepada Muhammad Ziyad atas kejayaan meraih pingat perak di Sukan Paralimpik Paris 2024. Beliau menerusi X menzahirkan rasa bangga atas kejayaan membawa pulang pingat ketiga buat kontinjen negara di Paris. Tahniah kepada kontinjen negara yang meraih pingat perak dalam Sukan Paralimpik Paris 2024. Syabas daripada RTM, penyiar Rasmi.